Yes, itu dia highlight untuk malam ini. Okey, Elina, yes. Macam biasalah kita nak mulakan berita headline kita dengan cerita pasal seorang pelakon yang cukup berbakat. Siapa lagi kalau bukan Diana Daniel yang turut terlibat dalam drama yang dinantikan oleh penonton, iaitu Coffee Prince. Yes. Ya, drama tersebut mendapat sentuhan daripada pengarah yang cukup berbakat, iaitu Michael Ang. Betul. Dan akan dijadualkan memulakan tayangan pada November nanti. Yes. Jadi selain Diana Daniel, Fatah Amin juga turut berlakon. Kita ada Jana Nick juga. Jadi jom kita bersama dengan Diana Daniel untuk korek rahsia cerita pasal drama baru. Saksikan. Diana pula, macam mana dengan syuting Coffee Prince? Okay. Coffee Prince is interesting sebab saya masih lagi cuba nak menghadam segala benda yang jadi dalam episod in the Korean version. So I'm watching it again and again and I'm reading the scripts again and again and then I'm trying to be faithful to the original character. Tapi at the same time, like kalau I terlalu ikut pun, I feel that it's a bit bland. Because kita punya dialogue is not the same as theirs and sometimes situasi pun bertukar. But so far everything's been amazing. Like, I love Michael Ang. I'm surprised. Michael, I'm surprised I love you. Fatah is amazing as well. Like, at first I thought like, macam malunya Fatah is so introvert. But my husband is an introvert, so it's easy for me to kind of understand an introvert, you know. So who else? Jana is amazing. I love Jana so much. She's always happy-go-lucky. So everyone's so happy. Fahrin, jangan lupa Fahrin. Fahrin is the clown of our shoot. So without Fahrin, memang rasa macam sunyi je. So yeah. Jadi mungkin ada satu dua momen yang you nak share tentang, you know, the process of shooting Coffee Prince setakat ni. Macam mana? Ada tak apa-apa incident ke or anything you belajar baru tentang Fatah ke or Jana? I know Fatah tries to speak Korean a lot on set. So he's like, Fatah will be like, ayo sebab. And I'm just like, you've been doing that for like 3 days in a row. Dia akan buat bunyi-bunyi orang Korea. Jana is doing really well as the main character. Dengan rambut dia pendek semua. Farid cakap when he saw a picture of Jana on Instagram, he thought it was a guy. So I'm like, yay Jana, good job. Ya, mungkin orang lain, especially Korean lovers kan, Korean drama lovers akan compare kan you dan juga the real drama. So macam mana you sendiri nak hadapi dengan komen-komen yang sebegitu? Bagi saya, of course, expectation of fans ataupun penonton tu sangat tinggi sebab drama ni telah ditayangkan di Korea and of course drama ni memang sangat famous last 10 years. So mungkin ada setengah peminat mengharapkan benda yang sama ataupun drama ni mungkin jadi lebih hebat daripada drama, the original drama. Tapi mungkin ada juga audience ataupun penonton yang faham benda tu. Of course, mana boleh sama 100%. Kita punya culture, kita punya negara semua berbeza dengan Korea. So, apapun saya sebagai pelakon, saya akan buat yang terbaik lah untuk drama ni.